Saya jemput Senator Tuan Pele, Peter Tinggung. Terima kasih. Ya Allah, Dato' Yang Di-Pertua. Saya mungkin tak lama, dalam 3-4 minit. Lah. Oh, ha. Terima kasih. <laughs> Okey, Dato' Yang Di-Pertua. RUU ini ha, sangat penting bagi negara kita sebagai pembuka jalan untuk memperkasakan institusi parlimen selain daripada badan kehakiman dan badan eksekutif. Datuk Yang di saya faham dengan ulasan dan pandangan para, para profesor, pengamal undang-undang dan wakil-wakil rakyat semasa RUU ini dibentangkan di Dewan Rakyat pada dua minggu yang lepas. Sebagai ringkasan, ulasan dan pandangan daripada segelintir mereka berkenaan dengan RUU ini adalah it fell short of expectation from the bill dengan izin. Uh, Dato' Datuk yang tertua, walaupun demikian, walaupun demikian, RUU ini adalah titik permulaan bagi memperkasakan institusi parlimen di negara kita. RUU ini bu bukan berhenti di sini saja, dan ARU ini bukan titik penamat tetapi transformasi yang berterusan. Saya bersetuju dengan penerangan Yang Berhormat Menteri bahawa reformasi institusi parlimen ini akan diteruskan dari sini hari ini untuk tujuan penambahbaikan. Dato Yang dipertua, saya mohon Yang Berhormat Menteri membawa mem, mem, cadangan yang dilontarkan melalui perbahasan saya selepas ini sebagai penambahbaikan dengan pindaan susulan. Peruntukan kewangan. Saya bersetuju dengan penerangan Yang Berhormat Menteri berkenaan dengan otonomi kewangan di mana peruntukan di pohon terus daripada Kementerian Kewangan. Walaupun demikian, saya mohon otonomi kewangan ini dipanjangkan supaya gaji dan allowance pegawai dan staf parlimen diperuntukkan di bawah cash account dan bukan diperuntukkan di bawah supply expenditure atau peruntukan pembekalan yang dibentangkan di dewan yang mulia ini tiap-tiap tahun. Peruntukan ini ada uh, diperuntukkan di pelambangan persetujuan uh, secara terperinci boleh uh, merujuk kepada perkara 98 1999 perkara 100 perlembagaan persekutuan berkenaan dengan charge account dan uh, supply expenditure. Ini memastikan supaya sekiranya kerajaan bertukar, peruntukan untuk gaji dan allowance pegawai dan staf parlimen tidak terkesan dan terus dibayar melalui charge account, melalui wang yang disatukan iaitu consolidated account dengan izin. Ini sememangnya dibolehkan oleh Perlembagaan Persetujuan kalau kita merujuk kepada Perkara 98 dengan izin The Expenditure Charge on Federal Consolidated Fund. Peruntukan di bawah charge account ini sudah dilaksanakan apabila kita membayar gaji speaker, timbalan speaker, ahli-ahli Dewan Undangan Negeri. Pemisahan otonomi kewangan ini harusnya dipanjangkan di bawah akta Perkhidmatan parlimen 2025 ini sekiranya diluluskan nanti sebagai contoh YB uh, menteri boleh merujuk kepada uh, uh, perkara uh, 98 perlembagaan persekutuan dan jadual 8 section 13 bracket 1 uh, kurungan uh, a perlembagaan persekutuan di mana peruntukan ini pun telah dilaksanakan bagi pembayaran gaji tua speaker, timbalan speaker dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri. Dengan berbuat demikian, pemisahan kuasa bukan sahaja secara teori tetapi adalah realiti melalui saluran peruntukan dengan membuat penambahbaikan seperti yang dicadangkan. Saya juga memohon untuk menaik taraf kedudukan setiausaha Dewan kerana lantikan setiausaha Dewan adalah oleh Yang Dipertuan Agung seperti yang diperuntukkan oleh perkara 65 uh, Kurungan (2) menyatakan dengan izin the clerk to the senate and the clerk to the house of representative shall not be uh, shall be appointed by Yang di Tuan Agong dengan kuasa yang ada status pelantikan di bawah perlembagaan persekutuan saya mohon uh, taraf dan status setiausaha dewan di naikkan. Bukan ramai penjawat awam dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Boleh merujuk dengan uh, perlembagaan persekutuan itu sendiri. Boleh dikatakan 99% lantikan penjawat awam adalah oleh akta atau oleh menteri atau oleh JPA atau oleh ketua setiausaha negara. Dan lantikan setiausaha Dewan adalah di bawah peruntukan Perlembagaan Persekutuan itu sendiri dan malah dilantik oleh yang di-Pertuan Agung. Mohon juga setiausaha Dewan dinaik taraf dari kedudukannya sekarang ke, ke JUSA-C atau JUSA-B mengikut status pelantikan di bawah Perlembagaan Persekutuan dan malah dilantik oleh yang di-Pertuan Agung. Kenaikan gaji ini juga dimohon untuk semua kaki tangan parlimen yang memilih option di bawah akta ini nanti sekiranya diluluskan. Saya juga memohon supaya otonomi ke kewangan penuh diberikan kepada Majlis Perkhidmatan Parlimen seperti yang diperuntukkan di bawah Fasa 3. Dengan hujah-hujah saya tadi, saya mohon menyokong. Sekian, terima kasih. Sama-sama.